Saya yakin orang muda dapat menghidu daripada awal lagi. Perancangan Zahid Hamidi. Orang muda, mereka banyak maklumat. Jangan ingat orang muda yang tak ambil berat soal politik. Sebab itu sekarang ni gelombang orang muda. Orang tua ni, ramah dah orang tolak UMNO ni. Ramah dah orang tolak PS ni orang tua ni. Lebih-lebih lagi orang Kelantan, orang Kedah. Ha? Kelantan, Kedah, Terengganu, bahkan Perlis. Faham? Orang tua ni ada kesedaran. Sebab orang tua ni, biasanya, dia mendekatkan diri dengan masjid. Dia selalu dengar kuliah. Sebab tu biasa orang pergi masjid ni, kalau orang UMNO pun dia unipah. Dia unipah biasa begitu. Kesedaran orang tua tu, itu biasa. Tapi hari ini, kita melihat kebangkitan orang muda. Orang muda. Dalam pilihan raya, yang ke-15 yang lalu, mereka balik berduyung-duyung. Memegang bendera PAS. Sebab kita Kelantan, Terengganu ni, bunda lambai bulan. Pegang bendera PAS. Dalam kereta, sehingga ada yang bawa bendera dacing. Merasa malu. Sebab dalam banyak-banyak kereta, sebuah kereta yang bawa bendera dacing. Akhir sekali buang, ambil bendera bulan juga. Alhamdulillah, kesedaran di kalangan orang muda cukup hebat. Kita menang di Kelantan bukan sikit. 14-0. 14-0 pula majoriti bukan sikit. 40,000. Datuk Tuan Berakhir Tuan Man, bukan orang Kelantan, orang Pahang. Tetapi rakyat Kelantan berundi, Datuk Tuan Berakhir menang majoriti 40,000 lebih. 40,000 lebih, tuan-tuan. Di Parlimen Pasir Mas, saya orang Pasir Mas. Saya orang Pasir Mas. PS hantar calon Husain Musa. Tuan-tuan kenal Husain Musa? Kenal. Dia dulu pun tupai PAS juga. Tapi mengkhianati PAS. Bertanding. Hantar PS di Parlimen Pasir Mas. Mampu posek tuan-tuan. Hilang uang pertaruhan. Teruk tak teruk. Ha, hilang di posek. Kita menang. Majoriti 30,000 lebih. Ditumpat berkat ahli parlimen PAS yang mengkhianati PAS. Bertanding atas lambat pada senang-senang. Kita letak calon perempuan. Nampak? Dia nak melompat sangat, kita boleh orang puai lawan dia. Ha? Datuk Muftah lawan dia. Tuan-tuan tahu majoriti berapa Datuk Muftah? 34,000 majoriti. Tegur Razali pun reboh. Tegur Razali. Tegur Razali ni jadi ahli parlimen berapa pengar tuan-tuan? Sebelah pengar. Sebelah pengar ni lama. Lama. Saya ni pengar ni berasa lama dah. Dia sebelah. Sebelah pengar. Dia ni orang lama. Sama lama dengan Dr. Mahathir. Dia kalah. Dr. Mahathir tak menang. Asli. Ah, Dr. Mahathir teruk lagi dah. Orang Lengkawi siapa hilang uang taruhan. Hilang deposit. Dr. Mahathir. Itulah kesudahan seorang bekas Perdana Menteri yang jadi Perdana Menteri dua kali. Banyak benda-benda yang pelik berlaku dalam negara kita. Bekas Perdana Menteri dua kali jadi menteri, bertanding pilihan raya bukan setakat kalah tapi hilang wang pertaruhan. Seorang lagi bekas Perdana Menteri dijatuhkan hukuman masuk penjara 12 tahun. Dan yang pelik pula, hok jadi Perdana Menteri sekarang ni bekas banduan yang dijatuhkan hukuman oleh mahkamah. Bukan saya yang jatuh hukuman. Bukan Ustaz Fauzi. Mahkamah jatuhkan hukuman. Paling pelik lagi, yang jadi timbalan Perdana Menteri, orang yang berpaling dengan rasuah. Bukan 10 ki. Bukan 20 ki. Bukan 30 ki. Bukan 40 ki. 47 ki. Banyak tuan-tuan 47 ni. Ha, kalau tak percaya, cubilah. Ha, 47 ki. Dan paling pelik pula, orang yang sebelum ni bercakap bahawa pemimpin UMNO ni penyamun. Golongan sakau. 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 Tadi Ustaz Fauzi. Ustaz Fauzi pun boleh menyanyi. Ho, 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 ya, ho. Siapa sokong penyamun? Siapa saya pun ingat. Sebab itulah lagu yang paling popular. Dalam pilihan raya yang lalu. Esok ke? Lepas pilihan raya, dia berpeluk dengan penyamun. Bila latih kabinet, dia latih orang kanan Perdana Timbalan Perdana Menteri, orang yang dia gelar penyamun, tuan-tuan.
Saya tak kata, dia kata. Tapi saya mengiyakan yang dia kata. Saya hanya mengiyakan. Jangan salahkan saya. Kena salah orang yang mengata. Dia lah. Saya hanya mengiyakan. Kerana memang ia sungguh. Ia sungguh.